Hello guys bersama-sama lagi dalam All Right Nopo channel berita terkini yang panas dan gempak sahabat-sahabat semua apabila dikatakan Isam Jalil memohon maaf kepada uh, pejabat peguam negara ya berkaitan dengan kes menghina ya menghina mahkamah sahabat-sahabat semua jadi mari kita ikuti kenyataan media ini jadi tanpa membuang masa. Mari kita lihat ya uh, yang, yang mana berita nisahpetik daripada berita harian menyatakan bahawa Isam Jalil kemuka representasi minta maaf kepada badan kehakiman uh, kalau menghina kalau memfitnah itulah kerja mereka akhirnya sekali lagi ya uh, dia pula yang menghantar representasi untuk memohon maaf ya kepada bidang kehakiman. Jadi bekas ahli parlimen uh, bekas ahli ma ahli majlis kejati tinggi AMNO iaitu Isam Jalil mengemukakan representasi kepada peguam negara untuk permohonan maaf secara terbuka dan tidak bersyarat kepada badan kehakiman yang berhubung kenyataan diucapkannya dalam satu temu bual Town Hall for Justice keadilan sebenarnya untuk siapa yang mengulas proses perbicaraan dan rayuan kes uh, penyelewengan dana SRC Internasional Senaya Berhad uh, dan juga 1 uh, NDB membabitkan Najib Razak. Peguam Negara pada 28 uh, Disember lalu memfailkan permohonan kom uh, komital iaitu menghina mahkamah secara eksparti sebelah pihak dan turut memohon supaya mahkamah memenja uh, memenjara atau mengenakan hukuman denda terhadap Isam atau nama sebenarnya Hizatul Isham Abdul Jalil. Dalam presiding kes komital tu hari ini, Timbalan Pendakwa Ahmad Akram Garib Memaklumkan mengenai representasi yang dikemukakan oleh Isam itu di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Norin Badarudin hari ini. Menurut akram Isam yang dinamakan selaku responden mengemukakan representasi kepada peguam negara pada 25 Mac yang lalu melalui email untuk memohon maaf secara terbuka dan tidak berhasrat tidak bersyarat kepada badan kehakiman. Beliau berkata pihaknya perlu mendapatkan arahan daripada peguam negara dan sehubungan itu memohon satu tarik pengurusan kes baru. Peguam Jamie Wong Siu Men yang mewakili Isam Jalil sebagai responden kemudian mengesahkan perkara berkenaan Sehubungan itu nurin uh, kemudian menetapkan 10 Jun uh, 10 Jun ya uh, bagi tarik pengurusan kes bagi mendapatkan perkembangan status representasi berkaitan. Permohonan komite difailkan peguam negara yang difailkan atas alasan Isam telah mengucapkan kata-kata berbentuk penghinaan kepada mahkamah dalam temu bual berkenaan yang disiarkan di laman Facebook dan Melayu Post pada 30 September tahun lalu. Peguam negara mendakwa dalam temu bual itu Isam telah mempersoal proses perbicaraan dan rayuan kes SRC dan 1NDB dan turut didakwa mempertikai proses pendengaran permohonan penarikan diri Datuk Colin Lawrence Quera yang mendengar perbicaraan kes Wani DB. Peguam negara juga mendakwa perkataan yang diucapkan oleh Syam mengaitkan badan kehakiman dan boleh menggugat ke keyakinan orang awam terhadap institusi kehakiman. Jadi peguam negara memperoleh kebenaran untuk meneruskan prosedur komitel terhadap Isam pada 4 Mac yang lalu. Uh, kalau berita lain, Isam Jalil mengatakan bahawa kononnya itu cadangan daripada peguam pejabat peguam negara ya untuk beliau Menghantar representasi memohon maaf tapi berlainan pula ya kenyataan di dalam uh, berita harian ini uh, seakan-akan kononnya uh, dia diminta untuk memohon maaf sedangkan dia sendiri yang menghantar representasi ya melalui pembacaan yang uh, kita lihat ya sebentar tadi iaitu laporan media daripada uh, berita harian. Jadi sahabat semua Memang inilah kerja-kerja mereka, tidak lain tidak bukan, menabur fitnah, menghasut dan sebagainya. Sehingga mahkamah pun sanggup ya dihina dan dan begini, sebegini rupa sama-sama semua. Jadi apa pendangan anda? Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Jadi sebelum saya uh, mengakhiri ya uh, pembacaan kita hari ini, satu lagi perkara yang menarik untuk saya kongsikan adalah ya, apabila mengatakan pengarah syarikat gagal patuhi syarat lesen cetak Al-Quran di denda RM8,000. Jadi itu antara juga kenyataan terkini ya. Jadi kalau kita lihat sahabat semua, seorang pengarah syarikat percetakan dijatuhi hukuman denda RM8,000 atau penjara 5 bulan oleh Mahkamah Majistri Petaling Jaya hari ini selepas mengaku salah. Tidak mematuhi syarat-syarat lesen untuk mencetak atau menerbitkan teks Al-Quran bulan lepas. Majistri Farah Azura Muhammad Sa'ad menjatuhkan hukuman itu terhadap pengarah syarikat Tihani cetak sana berhad Muhammad Hatim AB Abdul Wahab Yat berumur 34 kerana tidak mematuhi syarat-syarat lesen untuk mencetak atau menerbitkan teks Al-Quran yang dikeluarkan oleh lembaga pengawalan yang dikeluarkan lembaga pengawalan dan perlesenan percetakan Al-Quran. Kementerian Dalam Negeri KDN dengan membenarkan 3,800 naskah Al-Quran di oleh Huawei Industri Senyap Berhad yang merupakan syarikat dimiliki orang bukan beragama Islam. Kesalahan itu dilakukan di sebuah kilang milik Huame Industri di Taman Bukit Serdang, Seri Kembangan pada 3.5 petang 7 Mas lepas bagi mengikut Seksyen 5 dalam kurungan 7 uh, Akta Percetakan Teks Al-Quran 1986 yang memperuntukkan hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara tidak melebihi 5 bulan Sebelum menjatuhkan hukuman, Fazura Farah Azura menasihatkan Tertuduh supaya lebih peka dengan sensitiviti berhubung pencetakan Al-Quran jadi katanya awak sebagai orang Islam perlu tahu sensitiviti mas, uh, masyarakat mengenai perkara ini yaitu cetak Al-Quran dan sebagainya. Awak ada kuasa untuk cetak. Jadi awak kena tahu siapa yang boleh buat kerja berkaitan dengan Al-Quran katanya. Sementara itu pengarah syarikat Huawei Industri uh, Sham Hui Hong berumur 41 didenda 8000 atau 5 bulan penjara oleh mahkamah sama kerana membantu dalam pencetakan teks Al-Quran dengan cara menjilid 3800 uh, naskah teks Al-Quran tanpa lesen yang dikeluarkan oleh LPPQH. Kesalahan itu dilakukan di lokasi dan waktu yang sama mengikut Seksyen 5 dalam Kurungan 1 Akta Percetakan Al-Quran 1986 dan boleh dikenakan hukuman di bawah Seksyen 5 dalam Kurungan 6 Akta sama yang memperuntukkan hukuman penjara. Berdasarkan fakta kes katanya lagi pihak berkuasa telah membuat rampasan melibatkan 3,800 Al-Quran kerana didapati pencetakannya tidak mematuhi syarat lesen yang dikeluarkan LPPQ iaitu dengan membenarkan naskah Al-Quran dicilit oleh sebuah kilang milik orang bukan beragama Islam katanya. Jadi terdahulu pegawai pendakwah KDN Selangor, Suriani Abdul Razak memohon mahkamah menjatuhkan hukuman setimpal sebagai pengajaran kepada kedua-dua tertuduh kedua datuk tertuduhan ini wakil peguam merayu untuk hukuman ringan dengan alasan kesalahan itu merupakan kesalahan pertama mereka. Itu dia sahabat semua. Jadi isu-isu yang panas, yang hangat diperkatakan di media sosial ketika ini. Yang pertamanya tadi akhirnya Isam Jail memohon maaf kerana dikatakan telah menghina dan menjatuhkan kredibiliti kehakiman sistem kehakiman badan kehakiman dalam negara kita. Akhirnya. Memohon maaf Itulah modus operandi mereka Hina dulu Fitnah dulu Sebab berita palsu dulu Lepas tu Kalau nampak-nampak tiada alasan Nah mulalah mereka untuk memohon maaf Sahabat-sahabat semua Jadi Terima kasih Sampai di sini saja Sekiranya anda mau berikan sebarang komen Anda boleh berikan dalam ruangan komen Tapi ingat komen dengan cara berhemah jadi terima kasih sekali lagi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa pribasa mengatakan tak apapun kangkap dua tahun keinginan dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian sudah pada orang yang channel saya kita berjumpa lagi. Bye bye.